Melaka Tengah ke pertandingan pidato Piala Diraja Kawasan Bukit Cina tahun 2008. Yang dihormati pengerusi teknikal pidato diraja Kawasan Bukit Cina, Puan Nashida binti Hashim, yang berusaha Puan Roslin Chang Leng Nyong, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Bandar Hilir, selaku pengerusi jawatankuasa pengelola pertandingan pidato Piala Diraja Kawasan Bukit Cina 2008, Ketua Hakim dan para hakim pertandingan pidato Piala Diraja Kawasan Bukit Cina 2008, guru-guru besar, guru-guru penolong kanan, guru-guru pembimbing, ahli-ahli jawatankuasa pertandingan pidato Piala Diraja Kawasan Bukit Cina 2008 dan para peserta sekalian. Selamat datang sekali lagi ke pertandingan pidato Piala Diraja Kawasan Bukit Cina 2008. Untuk makluman hadirin sekalian, hakim-hakim yang bertugas pada hari ini diketuai oleh Puan Hajar Romiah binti Osman, diikuti dengan Puan Zainab binti Awang dan Puan Raha Rahayu binti Muhammad Nur. Untuk pengetahuan hadirin, pertandingan ini akan dibahagikan kepada dua sesi,